Saya Syamuddin Mustafa daripada Tourism Malaysia. Jadi bagi program yang dilaksanakan oleh Kementerian Pelancongan untuk mengelolakan Magic of the Night untuk tahun 2015 bermula daripada 28 hingga 31 hari bulan, di mana Tourism Malaysia memainkan peranan untuk bersama-sama mempromosikan program ini. Walaupun program ini boleh didatangi secara percuma, tapi kami daripada pihak Tourism Malaysia berusaha untuk membangunkan package. Jadi alhamdulillah kita telah bekerjasama dengan 9 travel agent dan berhasil membangunkan 25 package untuk menarik orang ramai ataupun awam-awam untuk hadir dan menyaksikan Magic of the Night ataupun keajaiban malam yang dianjurkan oleh Kementerian Pelancongan di tapaknya sekarang ni di Marina Putrajaya. Jadi alhamdulillah kita bekerjasama dengan KL Hop On Hop Off. Kita telah menjelajah ke negeri Melaka, kita telah menjelajah ke Negeri Sembilan, ke Selangor, ke Kuala Lumpur dan termasuk ke seluruh presiden-presiden perumahan di Putrajaya bagi mewar-warkan program ini, menerusi kuis-kuis yang kita jalankan, menerusi persembahan kebudayaan, dan seterusnya memasarkan paket-paket yang kita bangunkan. Dan alhamdulillah untuk malam pertama kita telah berjaya untuk menarik seramai lebih daripada 150 orang, dan alhamdulillah untuk malam kedua ini hampir mencecah 400 orang pembeli package yang terdiri daripada guru-guru sekolah, pelajar-pelajar sekolah, pelajar-pelajar universiti. Dan insyaAllah malam berikutnya juga macam tu juga. Maknanya tidak mustahil event-event percuma yang diperolehkan oleh Kementerian Pelancongan, khususnya kerajaan, mampu dijadikan sebagai program yang bermanfaat untuk ahli keluarga dan rakan-rakan untuk datang ke sini untuk bersantai dan tengok keindahan malam dan juga menyaksikan kepelbagaian acara yang dianjurkan sempena tahun Malam Malaysia 2015 ataupun MyFest 2015. Okey.